saya tak ada, tak ada, tak ada tarikh birthday lah. Mana ada handsome, ya Allah, tak ada, tak ada handsome. Eh, kita nak pergi makan kopi ni je. Assalamualaikum. Belum, belum. Saya tak ada birthday lah. Thank you, thank you. Wish awak tak galuh. Thank you. Tak ada, tak ada. Apa notis? Saya notis, saya notis. Thank you, thank you. Tak apa, tak apa. Saya lahir-lahir memang tak ada tarikh. Penat buat tu. Life lama. Tak, tak, tak. Baju Riko nanti jadi try time keluar. Tak, jadi kena buat awal sebab saya nak balik awal. Happy birthday to Amalina. Nanti orang buat sadiah tu. Nantilah nanti. Jadi boleh pick up je hari ni. Thank you. Cik notice. Nak wish juga. Okay, Nuris. All the best. Kata busy sign. Okay dah. Okay dah tu bang. Tak faham. Thank you Farah. Thank you Farah bagi baju. Happy birthday Daya Rozi. Apa-apa. Jadi masuk umur berapa? Masuk umur berapa? Saya 21. Shooting kat Kelantan bila? Ah, shooting kat Kelantan? Bila masa shooting kat Kelantan je? Ada shooting kat Kelantan? Kemungkinan. Happy birthday in advance. Esok 14/2/29. Eh, mana ada? 21. Tanya orang sebelah nak QR tak? Orang sebelah siapa? Yang pun baju ni. Oh. Eh, cuma kita makan luar pula. Apa? Bazir lagi mana? Kat dalam. Sekejap. Sama lah. Kita sama. Umur 21. Sama umur eh. Bazir mana mecun? Apa Bazir tanya Bazir mana mecun? Muda lagi pun. Eh, ya, saya muda. Saya baru 21. Thank you akak-akak semua. Abang-abang. Yo, yo. Sebaya, sebaya. Tu siapa pandang kamera? Tak sangka dapat teman abah sampai apa? Sampai oh. Bawa pandang kamera. Ya, ini makin berseri. Tak ada maknanya. Thank you, thank you. Thank you. Belum lagi. Belum, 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 belum. Okay, hello.
Jap bro, jap. Bagi aku borak jap. Abah birthday kita, happy birthday. Zaidi 40 dah. Check gallery ke tu? Tak, tadi buat video umur tu dah si. Jomanya lampu, LED, birthday. Thank you. Palau sayang sedih. Apa ini? Mana ada palau? Bila nak makan pokdi, jap lagi. Ni lah, ajis ni lah. So kita nak countdown ke sana ni? Tak payah countdown lah. Tak payah. Nak hadiah apa? Rumah. Dah tua je boleh. Thank you Intan. Hafizaliza. Jadi dah tua. Mana ada tua? Nampak ke korang? Okay. Pun nampak. Bazir mana pun dia tak tahu. Assalam. Kadang cakap nak bagi tanah. Boleh lah bagi tanah. Nur Laila. Thank you. Jadi umur tu hang gitu. Saya 21 lah. Baru ada Nur. Okay, baru nampak. Princess. Wah, apa tu? Warda Tuza Zira, thank you. Adiah undui dah tu. Eh, janganlah. Kurang, tak payahlah. Susah-susah. Bagi rumah kat Zaidi. Rumah Bazir memang selalu tak ada. Rumah Bazir memang selalu terbuka. Ya, yeah. Boleh DM kau apa? Saya lepas-lepas makan, lepas pick up barang, saya end lah. Saya live kejap ni. Makin muda, ya. Doa dengan family cepat sembuh. InsyaAllah. Sakit apa? Sakit apa tu? Hari esok ah, tengah countdown. Eh, janganlah countdown. Birthday saya bukan hari ni. Jadi tahulah berapa lama birthday pun. Thank you. Walaupun birthday saya bukan lagi. Ready present apa? Janganlah bagi lampu. Lampu saya dah banyak dekat rumah. Jom. Kenapa? Payah betul. Tak dapat lagi. Tak tanya orang tu. Happy birthday koma. Oh, komen. Lajunya komen tak dapat baca. Bagi rumah korang happy birthday. Thank you. YouTube. Tak, dia ada. Pada hari ni birthday saya nak wish happy birthday Nur Batisha. Happy birthday XS. Thank you Princess Warrior. Thank you. Happy birthday 14 bulan 2 tu Valentine's Day lah. Bukan birthday saya. Orang tu thank you. Ya Allah. Korang ni name. What are you talking? Oh, beratlah demo. Name. Malam ni birthday Zaidi. So, tak ada itulah tunggu manis-manis daripada name lah. Oh, happy birthday to you. Tak lagi. Belum lagi. Advance lah. 14 bulan 2. Advance lah. Okay, memang kita nak pasal lagu ni. Valentine's Day. Wow, birthday on Valentine's Day. Nanti. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bobo. Birthday to you. Tak, saya tak nak tak minta banyak. Saya nak arwana belakang tu je.
Aduhai. Minta lah benda lain. Minta benda lain. Okey, saya nak lawan dengan awak tapi saya nak memang menang je hari ni. Oh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh sebab kita akhiri malam kita ni dengan kemenangan dan kita tak boleh kalah. Wow. Sebab kita nak off dah tadi. Jadi invite ni. Jadi kita layan lah sebab ingat birthday kan. Tu gapa dia berlakil? Bagi satu. Bagi muka sikit lah. Bagilah kita menang malam ni. Eh, mana boleh. Adolah. Kigo nyalang dengan kita pun. Kalau pasal game-game ni kita tak boleh kalah. Kita kalah boleh kalah. Tapi kita tak mau kalah. Tak mau kalah? Abut. Tak apalah, buih lah sikit-sikit lah. Sikit-sikit lah. Apa ni nak fikir match ni? Tak boleh, tak boleh. Kita dah menang dah tadi. Saya nak hilangkan awak punya tu. Esok lah. Esok lah birthday. Esok kita fikir birthday. Esok tak boleh. Tak ada. Saya akan menghilang ni. Saya akan menghilang. So hari ni je. Kenapa menghilang pula? Nim kalah dengan Idan. Nim kalah dengan Idan ke Nim tadi? Tak apa, dengan Zeddy mungkin dia menang kot. Okay, bolehlah satu game fikir birthday. Bagilah dia menang korang, tak apalah. satu game. 5 minit. 5 minit je. Tak. Okay, korang kamu bantu tak saya screen 5 minit. Last game kita nak off dah, cepat. Bagi muka birthday cepat. Bagi muka birthday, tak payah cakap bagi muka. Tak. Bagi muka saya bagi nak, muka. Saya nak menang yang bermaruah. Birthday dia tu dia nak menang bermaruah. Menang yang fight-fight lah. Tak nak lah menang. Nampak sangat macam Nim bagi muka. Okay, korang, gaman korang cepat. Korang 15 orang, gaman 15 orang. Tolong 15 orang. 15 orang. Berapa viewer dia tu lah? Berapa viewer dia tu? 24. Eh, 2004. Thank you. Cepat korang last game. Korang tolong bagi 100 point ke atas orang pun okey je korang. Terima kasih korang semua. Apa, terima kasih korang. Triple-triple tak korang. Triple-triple bagi train pun okey korang. Asalkan tak ke dinding nak menang, mana kalah tak apalah korang. Betul, baru nak risau. Betul, 2.4K gacor cuy. Korang gacor cuy tu apa? Thank you. Uy, kepala otak dia tiba-tiba sentuh. Kepala otak dia. Berapa tu? 135,000. Kepala otak dia. Kepala dia tu. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Aku pula gerinding. Gila banget dia, aku tak tahu titinya yang keluar, gila. Datang gitu je. Ya Allah. Bayangkan ni siapa? Nah, biar ada birthday. Happy birthday to me. Thank you. Ya Allah, kurang. Ini Baba macam Yaga. Nak menang ada bermaruah sikit lah. Punya macam hino tak kau Baba Yaga. Hino kau. Wah, suruh hino gitu. Apalah. Baba Yaga. Thank you. Izaidi lepas ni terus insaf tak invite dah kita abang ni. Kita... Dia kalau tak mampu bersorak ketika kalah, jangan bersorak ketika menang. Gitu. Asyik. Terima kasih korang. Thank you so much. Baba Yaga, thank you so much. Baba Yaga, banyak sangat Baba Yaga malam ni. Baba Yaga. Thank you korang semua yang masuk live malam ni. Esok kita cuti.
Lusa insyaAllah kita cuti. Papaya Kak ada kerja kosong tak? Thank you tau. Terima kasih banyak-banyak. Papaya Kak, thank you. Semoga murah rezeki. Itu dari abang adik. Thank you so much. Abang-abang, thank you abang-abang. Thank you so much. Sis is shaking. Bola. Jadi. Ha. 9000 tu nak pergi mana? Apa? Sebab itulah pergi alhamdulillah lah 1000 pun alhamdulillah juga. Korang thank you so much tau yang masuk live. Thank you, thank you. Didi you cuy, gacor cuy. Thank you, thank you. Thank you. Rasa lagu Mimi tak boleh lah lagu. Nanti apa benda gift yang sampai tu? Tak, sebenarnya dia berapa 50,000 lah contoh. 40 lebih. Tapi dia kali 5, dia masuk kali 5 tadi. Dia masuk apa booster, dia masuk booster, dia masuk booster. Oh. Terus terus dapat TPU terus tak nampak nama korang ni, insaf dah. Kali tiga, sorry, bukan kali lima, kali tiga. Kita tak ada booster tadi kan? So kali tiga. Betul, kali tiga. Sorry. Jadi happy birthday, semoga panjang umur, semoga murah rezeki, semoga dapat berjumpa jodoh yang baik, semoga semoga dilimpahkan rezeki yang banyak, yang tidak putus-putus, yang terus mengalir, rezeki dunia dan akhirat, rezeki kesihatan, rezeki keluarga, rezeki anak-anak yang baik, yang soleh dan soleha, isteri yang baik, isteri yang menyenangkan hati, dan juga isteri yang gacor cuy. Amin. Tempat selit ya. Bye Zadi, thank you so much. Bye. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum semua. Thank you so much. Isteri empat. Janganlah isteri empat. Satu sudahlah. Jangan. Seorang pun tak belum mampu lagi. Okay, bye-bye. Bye Papa Yaga. Thank you so much Papa Yaga. Thank you. Love you. Papa Yaga ada kerja kosong tak? Bye-bye. Bye-bye.